Abel tak abel. Okay. Semua dah, semua dah marah semua kat Kesha. Lele kopi kat Kesha. Hai. Ilaha illallah salam bang. Fire in the hole. Tahu tahu tahu. Bom. Mission ada dua orang tau. Kamu? Eh, dua orang tau. Tadah, apa yang tadah? Wow, power. Power, tak ada sub siap. Power lah. Yang macam-macam kan? Tadah power saya suka mula. Ah, jangan mati. Dah lah. Mission accomplished. Daripada aku. Abang lagi nak. Ya bagi dia koyak dah. Fire in the hole. Tak main. Kiri lah, dekat orang. Kenapa orang member? Belah kanan satu. Karak-karak dua orang dekat resmi tu. Ya, Sarah buat apa Sarah? Dari gini. Okay, nyuruh dekat respon. Sempat lagi nak tulis. Tak nak cakap. Rak base dia. La ilaha illallah Sarah. Kat sini ada dua rak. Kat sini ada dua rak. Dua rak. Di sini lah. Pergi balik expo balik. Balik expo balik. Kanan kanan kanan. Dekat wood. Dekat wood. Dekat wood. Dekat wood. Dekat wood. Dekat wood. Dah masih. Dah masih dua. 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 Eh. Dua. Dua. Ada. Tara step. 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 Mission failed. Mesti dia orang pedih. Kau sistem problem. Kau macam-macam. Problem lah. Apa lah. Adik aku tu bawa. Kau nak kena pijak kan? Eh, dia pergi respon dia lah. Dia balik respon dia.
dalam ni lah. Kau pergi situ. Okay, pergi. Pergi. Pergi siapa, pergi siapa, pergi siapa. Apa benda yang kau tulis? Haa, masuk, masuk, masuk. Haa, boleh bandnya. Macam kita buat malam tu lah. Kita band, band, band. Nak pakai snap on dia? Ha? Huh? Abang isyap, bye! Wah! Abang ni isyap lah. Aku pun main ada, ada SK, ada SK Leopard M. Eh, eh, kanan kau, kanan kau. Weh, dia masuk lah budak! Salah info. Maaf, maaf. Aku kan wala. Kalau aku wala, aku dah beritahu dah direct. Sedap lah eh. Sedap kan? Sebab apa sedap? Air free man. Lagi mencari pun no. Mencari, dia mencari, dia mencari. Yasin je dia mencari. Aku datang malam ni, kau siap kau. Memang aku pijak kau ni. Ya, gampang. Gampang. Tak di Amazon. You Amazon. Amazon, Amazon. Amazon. Mission accomplished. Ya, aku tahu Amazon. Yang tu lah. Banyak hutan-hutan. Jadi ni lah. Yasin ni. Tak rasa lah. Ha? Tak ada. Tak ada. Allah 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 Elok-elok kena dari sini, dia kena main lah. Boleh lah, kena nanti dia kena main. Sekali kekok. Satu tembak. Satu orang, satu kali tembak. Double kill.